PM Anwar ucap takziah kepada mangsa naas kemalangan UPSI arah bantuan segera. Buat Zarkashi sifatkan insiden libatkan Fahmi Reza sebagai buka kotak Pandora. Abbas Salimi minta semua pihak henti polemik kedudukan MB Selangor. Jamal Mat Yunus disahkan pulih dari kanser tahap akhir. Ahli Parlimen DAP gesa Hikmat PLKN tawar manfaat. Larangan pembinaan kuil perak undang reaksi pemimpin India. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyampaikan ucapan takziah kepada keluarga mangsa yang maut dalam kemalangan membabitkan bas yang membawa pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris dan MPV awal pagi tadi. Katanya dalam satu hantaran di Facebook, beliau juga mengarahkan Kementerian Pendidikan Tinggi untuk menyelaraskan bantuan sewajarnya buat keluarga mangsa. Katanya musibah menyayat hati sebegini yang sering kali berulang seharusnya menjadi pengajaran buat semua agar sentiasa berhati-hati dan usah terburu-buru mengejar destinasi. Menteri Pengajian Tinggi Zamri Abdul Kadir dalam satu hantaran di Facebook berkata, Kementerian akan menyalurkan segala bantuan yang diperlukan susulan tragedi itu. Terdahulu sekurang-kurangnya 15 maut dalam kemalangan yang berlaku di Jalan Raya Timur Barat JRTB, Banun Gerik. Difahamkan bas yang membawa pelajar UPSI itu dalam perjalanan dari Jertih, Terengganu ke Tanjung Malim, Perak. Seramai 48 individu terbabit dalam kemalangan itu dan 13 dilaporkan meninggal dunia di lokasi kejadian, 3 ketika dirawat di hospital dan beberapa lagi mangsa cedera. Kes sekatan perjalanan ke atas aktivis seni dan grafik Fahmi Reza terus menjadi bara dalam ruang awam Memetik laporan Malaysia kini, ia bertambah rancak dengan ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO, Muhammad Puan Zarkashi, menyifatkan insiden tersebut sebagai membuka kotak Pandora yang menuntut kerajaan melakukan segera reformasi institusi. Puan berkata bahawa sekatan ke atas Fahmi adalah pelik dan menimbulkan persoalan lebih besar apabila pihak-pihak berkaitan termasuk pejabat Perdana Menteri dan Ketua Polis Negara masing-masing tampil dengan kenyataan yang saling bercanggah. Kerajaan mesti melakukan segera reformasi institusi supaya lebih telus dan konsisten. Isu sekatan terhadap Fahmi yang cuba ke Singapura untuk menghadiri konsert pada 7 Jun lalu, mencetuskan perdebatan hangat selepas aktivis itu mendakwa dirinya disekat tanpa sebarang alasan rasmi. Pengarah Komunikasi Parti Amanah Negara Amanah Selangor, Abbas Salimi Cik Azmi, meminta semua pihak menghentikan polemik berterusan mengenai kedudukan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari demi memastikan kestabilan politik dan kelancaran pentadbiran negeri terus terpelihara. Bekasnya fokus utama ketika ini ialah memenuhi mandat rakyat yang telah memilih Kerajaan Perpaduan Pakatan Harapan untuk tempoh lima tahun. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas isu berkait kedudukan Amiruddin sebagai Menteri Besar. Menurut beliau, rakyat telah membuat keputusan dalam pilihan raya lalu dan kini tiba masanya untuk semua pihak kembali bekerja dan menunaikan janji-janji kepada pengundi. Abbas turut menafikan beliau berkempen untuk Amiruddin sebaliknya menjelaskan kenyataannya adalah berdasarkan kepentingan kestabilan negeri dan perpaduan dalam kalangan wakil rakyat. Ketua UMNO bahagian Sungai Besar Jamal Mat Yunus memaklumkan bahawa beliau kini bebas daripada kanser tahap akhir selepas melalui tempoh lima bulan menjalani rawatan dan berjuang melawan penyakit tersebut. Jamal memaklumkan bahawa kanser yang pada awalnya dikesan di bahagian paru-paru sebelum merebak ke otak dan seluruh tubuh kini tidak lagi dikesan dalam badannya selepas menjalani rawatan intensif. Nurul Jamal perjuangan melawan penyakit itu bukan mudah namun kecekalan dan semangat tidak berputus asa menjadi kunci kekuatannya untuk terus bertahan ujarnya beliau ingin mengucapkan ribuan terima kasih rakan-rakan sahabat handai dan seluruh rakyat Malaysia yang mendoakan kesihatan buat dirinya sinar harian pada 28 Mac lalu melaporkan Jamal menerima rawatan di sebuah hospital swasta selepas mengadu sakit bahagian leher dan kepala Hasil pemeriksaan doktor termasuk ujian pengimejan resonans magnet MRI menunjukkan sel kanser merebak ke bahagian otak dengan saiz ketumbuhan sekitar 3 cm. Ahli Parlimen DAP Chow Yu Hui berkata, program khidmat negara perlu menawarkan manfaat yang jelas kepada para pesertanya. Ahli Parlimen Raup itu menyatakan bahawa insentif tersebut boleh merangkumi pemberian sijil penawaran biasiswa atau peluang pekerjaan sebagai galakan kepada golongan belia untuk melihat nilai dan kelebihan menyertai program berkenaan. Menurut beliau, ramai belia tidak berminat dengan khidmat negara kerana ia mengganggu kehidupan mereka dan tidak menawarkan faedah nyata kepada masa depan mereka. Tambah Chow, kepada Malaysia kini, bagi menarik minat mereka, pihaknya mesti memperbaharui dan mereka bentuk semula program ini menjadikan lebih relevan dengan kehendak belia hari ini seperti kemahiran sebenar, sokongan kerjaya dan pengalaman yang bermakna. Terdahulu Timbalan Menteri Pertahanan Adilin Zahari mendedahkan 37% perserta Hikmat Negara 3.0 tidak hadir dalam sesi Mei-Jun dengan alasan masalah kesihatan dan komitmen kerja sebagai sebab ketidakhadiran. Di bawah Akta Latihan Hikmat Negara, mereka yang gagal melapor diri boleh dirujuk kepada jawatan kuasa tata tertib dan berdepan hukuman khidmat masyarakat. Keputusan Kerajaan Negeri Perak untuk menghentikan kelulusan pembinaan kuil Hindu di atas tanah milik kerajaan bagi tempoh sekurang-kurangnya lima tahun telah menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan pemimpin masyarakat India sehingga mencetuskan pertikaian terbuka antara MIC dan seorang ahli ekspo kerajaan negeri daripada DAP. Darangan tersebut sebagaimana dinyatakan dalam Pekeliling Pengarah Tanah dan Galian Negeri Perak menetapkan bahawa permohonan bagi pembinaan kuil baharu di atas tanah kerajaan tidak akan dipertimbangkan manakala sebarang pembinaan di atas tanah persendirian tetap tertakluk kepada kelulusan rasmi daripada kerajaan negeri. Langkah ini dikritik hebat sebagai tidak sensitif, menyalahi semangat perlembagaan persekutuan dan menghantar mesej salah kepada masyarakat minoriti. Bagi timbalan Presiden MIC, M. Saravanan, beliau meluahkan kekecewaannya dalam bentuk puisi pedas dalam bahasa Tamil yang tular di media sosial dan tanpa menyebut nama, ahli parlimen tapah itu menyelar seorang pemimpin yang didakwanya sebagai pengkhianat. Sasarannya itu adalah Exco Hal Ehwal Masyarakat India Perak, E. Sivanesan yang disifatkannya sebagai jarum yang menikam dari dalam. Saravanan yang juga bekas Menteri Sumber Manusia mempersoalkan bagaimana Sivanesan akan mendapatkan sokongan pengundi India pada pilihan raya akan datang. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasyam Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.